Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inshallah, we will continue our discussion on the topic of Waqf. So today's topic is Waqf property management. So the terms of Waqf include movable properties and immovable properties or objects. However, in this discussion, we will focus more on immovable properties such as land, building, and other terms of real estate or landed property that are donated by Waqif or owners of specific assets for the benefits of society, for the maslahah or beneficial of society in the cause of Allah. Fi sabilillah. In the cause of Allah, for the sake of Allah. For the case of renovation on property for waqf purpose such as building roads, buildings and others is also counted as a waqf on property. Terms and conditions of waqf property must be tangible. The property or mawquf alayh must be tangible and have economic value. The property or mawquf alayh that is contributed to waqf must have benefits, must give benefits to the uh, to the beneficiaries. Okay. Uh, the concept of waqf is an endowment which is a part of amal jariyah, like mentioned in the hadith. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalahu illa min thalath sadaqatin jariyatin ila akhir." So waqf is amal jariyah as mentioned in the waqf. Amal jariyah as mentioned in the hadith is considered as waqf according to the majority of Islamic scholars. Even endowment receives continuous reward when waqf property is used for Muslims. The term endowment is any property so endowment is any property that is held right on the property endowment of any transaction, inheritance, grants, and wills while maintaining the resources. Waqf is an imperfect ownership because the ownership ain or waqf object belongs to Allah.
When Waqf gives Waqf to the Mutawalli, then the owner is actually Allah, and the Mutawalli is the entrusted party given the trust or amana to manage the Waqf. Despite the benefits that belong to Mawquf alayh. Mawquf alayh is the party or the person uh, designated to receive the benefits endowment. Waqf is a grant or contribution part of the property belonging to the general welfare of the permitted activities. Waqf property can be used to contribute to the socio-economic development of the community, such as establishing commercial projects, hotels, business center, social projects, such as building of orphanage, shelters, and so on, while not in conflict with Islamic law. So one of the condition is it must be Sharia compliant. So there are major principles of Waqf, such as lawful, it must be lawful and halal, mutual free consent, fulfillment of promise, trustworthiness, and avoidance of forbidden things such as manipulation, interest, uncertainty, and others. Development of Waqf properties, the centralized administration of Waqf land under the State Islamic Religious Councils, SIRCs, have made Waqf institution in Malaysia become structurally structurally organized. Thus would give the exclusive administration power to the SIRCs. So in Malaysia, each state has its own SIRCs, Majlis Agama Islam Negeri, State Islamic Religious Councils. And Waqf is under the administration of the SIRCs. So SIRCs have the control to determine the development of Waqf properties, which simply not to be conducted by any party without prior permission. So any Waqf project in Malaysia must have, must go through the SIRC. So any party who want to launch any Waqf scheme must go through the uh, SIRC. The centralization of Waqf administration has taken place in stages since 1950s that prolonged until after the independence of the country. Although Waqf had first been centrally managed in the Strait settlements in 1905 by the British, but after the establishment of SIRCs in the Malay states and the introduction of the administration of Islamic law enactment by every state, the process became rapid
which saw all the Waqf assets such as mosques, graveyards, and Waqf lands managed by individuals were mandatorily transferred to the SRCs as the sole trustee. In that post-World War One and II period, Waqf in many Muslim countries such as Egypt, Turkey, and Iran had experienced such reform due to the process of nationalization. In some countries, Waqf has been abolished, but for other Muslim countries, Waqf is put under a highly regulated framework, such as Malaysia, Turkey, Indonesia, which include the transfer administration power from individual management into the custodianship of an appointed organization. There were reasons why Waqf had been placed under the centralized government purview or administration. The biggest reasons was due to the mismanagement of the Waqf properties by the trustees or mutawalli, who did not give full attention to protect Waqf property, and there were issues of nepotism, colonial intervention, and the need for lands by the government. And also the issue of uh, land, Waqf land that are not developed and remain idle. Ada banyak tanah-tanah wakaf yang tidak dibangunkan dan dibiarkan tidak diusahakan. In Malaysia, the issue of mismanagement and incompetency of trustees also happened, which causes wakaf properties to become the subject cases in a court trial. But the initiative was originally to protect Waqf and Muslim assets from the British rulings, which are revitalizing the development of Waqf properties. Sekejap. Hello? So there are many issues in the Waqf management because there are issues of mismanagement, incompetencies, uh, and in the context of management, centralization has its advantages such as simple, inexpensive, encourage specialization and efficiency of managerial and technical sources, and most importantly, allows rapid decision making. However, after more than 50 years, the SIRCs hold the status of sole trustee and centrally manage the Waqf.
The involvement of the public in administrating the Waqf has become very low, except for a small group of people who involve directly in managing the religious schools, orphanages, mosques, and a few others. It turns out to produce the generation who do not know much about the Waqf. Waqf has been neglected by the public for such a long period, thus has been sidelined in the country's mainstream agenda. Much efforts have been taken by the SIRCs, the Department of Awqaf, Zakat and Hajj, Jauhar, and Malaysian Awqaf Foundation, Yayasan Waqaf Malaysia, to educate and create awareness among the public through various initiatives, including the campaign developing more Waqaf lands, launching new Waqaf products, strategic cooperation with the government and non-government agencies, increasing the reading materials on Waqaf, research collaborations with academic community, and many more. However, it still requires a lot more efforts to giving to revitalize the Waqaf institution. Any questions so far? Boleh tanya? Ada soalan? Dah Dr. Clear. InsyaAllah. Dia sebenarnya ada banyak isu dia dalam Waqaf ni. Mana? Antara isunya, apa? Orang ramai pun tak faham tentang konsep Waqaf ni. Di Malaysia ni, Waqaf is under the administration of SIRC di Kedah, di bawah Majlis Agama Islam Negeri Kedah. So any Waqaf scheme that is to be launched must go through the Waqaf unit Majlis Agama Islam Negeri Kedah. Saya melihat ada individu-individu yang melancarkan Waqaf sendiri tanpa melalui Majlis Agama Islam Negeri, termasuk di Negeri Kedah, dan dia melibatkan nilai yang tinggi, nilai juta. Misalnya ada individu yang beli tanah, niatnya bagus untuk misalnya membuka sekolah agama, tahfiz, kemudian launch skim Waqaf tanpa melalui authority. Jadi apa isunya? Bagi saya isunya ialah bagi orang awam yang nak menyumbang kepada Waqaf, dia jadi sanksi. Kalau saya Waqaf ni, duit itu adakah akan digunakan dengan sebaiknya? Dia bergantung sepenuhnya kepada mutawali yang melancarkan skim Waqaf tu. Dia bahayanya apa? Kalaulah berlaku mismanagement, siapa yang akan bertanggungjawab?
Jadi tu isu antara isu sekarang lah. Niatnya baik niat orang tu baik. Nak buka ma'had tahfiz. Kemudian dia kutip duit tak ikut prosedur. Lancarkan skim wakaf tak ikut prosedur. Jadi orang memberikan sumbangan dengan atas dasar trust lah, kepercayaan. Takkan Tok Guru ni nak seleweng duit kan. Tapi dia masih ada risiko kan. Kita bukan nak kata. Boleh macam mana? Dia ada juga berlaku kan. Maknanya sebab nilainya melebihi jutaan ringgit lah. Saya itu dipanggil juga untuk saya ada satu, keluarga kami ada satu majlis keluarga. Majlis keluarga ni dia macam yayasan lah, tak bernama yayasan. Ada majlis keluarga. Dan salah satu pada aktiviti kita ialah menerima dan menyumbang dana wakaf. So hari itu diputuskan untuk contribute sebahagian daripada dana keluarga tu kepada satu ustaz lah yang akan membangunkan satu sekolah agama lah. Saya tidak bersetuju tapi dia ikut majoriti kan. So kita pun menyumbang lah kepada individu tersebut. Tak payah sebut nama lah. Sejumlah wang yang banyak lah. Jumlah wang yang banyak lah. Atas dasar kepercayaan. Cuma saya duk fikir, kenapa dia tak go through proper channel kan? Pergi daftar kepada Majlis Agama Islam Negeri Kedah, kemudian launch, kemudian tunjukkan dia punya, kita kata macam prospectus lah, apa yang dia nak buat, berapa banyak yang diperlukan, plannya, dia kena profesional lah. Tak boleh just simply, siapa nak derma, kita nak buat sekolah agama dan ma'had tahfiz tanpa ada benda yang konkret lah. Cuma tunjuk geran tanah saja. Dia dah beli berapa sekian-sekian banyak tanah kan. Tapi bagi saya tak cukup lah. Sekadar tunjuk geran tanah lah. Itu contoh isu dalam wakaf management lah. Dia akan berbalik pada intention of the trustee tu sama lah Dr. No. Yang ni dia terbalik pada itu sebab selalunya waqif yang initiate. Zaman dulu-dulu waqif yang initiate. Zaman sebelum merdeka, ceritanya begini, wakaf itu dalam bentuk tanah lah kebanyakannya kan, tanah wakaf. Orang kaya, dia bila dah tua, sebelum meninggal, dia akan buat kebajikan dengan cara mewakafkan tanah dia yang banyak lah. So zaman itu, sebelum merdeka, dah. Hilang. Internet problem ni hilang. Dah. Dah. Dah balik dah. Sambung Dr. Okey. So kat mana tadi? Cerita apa tadi? Wakaf ma'had tahfiz tadi. Jadi saya berfikir sepatutnya dia ikut prosedur. Dan sekiranya tak melalui Majlis Agama Islam di Kedah, maknanya apa yang dilaksanakan itu tak mengikut undang-undang dan tak mengikut peraturan lah.
Zaman dulu bolehlah sebelum merdeka kan. Sebelum merdeka orang kaya bila dah tua dia akan cari tok guru. Okay, dia kata tok guru saya nak wakafkan tanah ni untuk dibina sekolah agama contohnya. Atau dia pergi ke masjid jumpa tok imam. Saya nak wakaf tanah ni untuk sebagai tanah perkuburan sana kan. So zaman itu siapa ada mutawali? Tok guru, tok imam, orang alim. Itu cerita zaman sebelum merdeka lah. Tapi apabila ditubuhkan Majlis Agama Islam Negeri, tak boleh dah macam tu. Okey. Mana-mana individu yang nak wakaf mesti mewakafkan kepada Majlis Agama Islam Negeri. Okay. Jadi yang initiate-nya siapa? Waqif itulah, donor. The donor yang pergi kepada Majlis Agama Islam Negeri, okay, untuk mewakafkan. Kemudian sekarang ni ada pula NGO, pihak-pihak tertentu yang initiate wakaf itu. Kan, misalnya nak buat tahfiz, nak bina surau. Boleh ke tak? Boleh. Cumanya kena go to proper channel. Jauhar telah mengeluarkan buku manual prosedur pentadbiran wakaf. Jadi kena follow dia punya prosedur. Bagi saya baru betul. Itu yang kita kena belajar lah. Hilang pula skrin. Okay, so the issue that exists today is the underdevelopment of Waqf properties. There are many Waqf properties such as land, buildings, which have not been fully utilized. Banyak tanah-tanah wakaf yang tidak dibangunkan. Data yang dikeluarkan pun bercanggah. In Malaysia, right now, we do not know for certain how many thousands of acres of Waqf land which have been underutilized. Kita tak tahu angka sebab pihak tu keluarkan satu data, pihak ni keluarkan data dan data itu tak sepakat. Itu masalah dalam pentadbiran wakaf. Kita tidak ada data yang sepakat. Sebab isunya banyak tanah wakaf yang masih belum didaftarkan. Masih tengok dalam geran masih nama individu. So itu isunya. So kenapa kita nak develop wakaf? Number one, the rationales for wakaf development. Number one, fulfillment of basic trust. Okay. So wakaf So when the Waqf property is entrusted to the mutawalli, okay, so the mutawalli or the trustee must develop the Waqf, must make full use of the Waqf land
entrusted to them by the Waqf. So it is fardu kifaya or compulsory for the mutawalli, okay, to develop the Waqf properties that is donated by the Waqf. So the development of Waqf property is a responsibility uh, of social and obligation for every knowledgeable person without any excuse. In the Quran, Allah mentions, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allah ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl." Verily, Allah has ordained you that you deliver the trust to the members, and when you make rules among the people, rule with justice. And in one of the hadith from Ubadah bin as-Samit, from Ubadah bin as-Samit radiallahu anhu, that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Lest all of you guarantee me with 6 things from yourselves, and the paradise is guaranteed for you. Be truthful in what you say, fulfill your promise, carry out the trust whenever you are entrusted with it, guard your shames, lower your gaze, and refrain your hands." So it's very important for Mutawalli to realize that the the trust given to them when someone gives the land or buildings as a waqf and it is entrusted to Mutawalli, then it's very important to fulfill the trust. Okay, the second rationale is to make full use of Waqf resources. So there are two types of Waqf, specific Waqf and general Waqf. Waqf khas dan Waqf am. Specific Waqf consists of properties such as lands, school, masjid or other specific properties with a specific intention by the waqif, by the donor or waqif. However, general waqf does not include any specific purpose to use the property as long as the use of the waqf property give the benefits to the ummah. According to the director of Waqaf Zakat and Hajj Department Jawhar, Dato' Anan Muhammad Said, Malaysia has a large number of Waqaf land that is still neglected and abandoned to be developed, covering the area of
11,090.82 hectares or 27,475 acres comprises general Waqf and specific Waqf. The number of general Waqf land area covers 4,836 hectares or 10,865 acres, and the remaining 6,255 hectares or 27,475 acres is a specific Waqf. The issue with a specific Waqf is there are some properties which cannot be developed because it can be used only for that specific purpose. Let's say uh, a land is intended for specific purpose of building a masjid. And for example, there is also the masjid in that locality. Then the land cannot be developed for the purpose of building masjid. Katakan dah ada masjid, kemudian ada tanah tu katalah uh, katalah 1 kilometer daripada masjid. Dan dia untuk wakaf khusus untuk bina masjid. Jadi disebabkan tak sesuai untuk itu, jadi tak bolehlah bina masjid. Itu sebagai contoh lah. Dan banyak contoh-contoh yang lain. Kadang-kadang tanah tu untuk buat ma'had tahfiz atau sekolah agama. Tapi tanah nun duduk di kawasan yang dalam yang tak sesuai nak buat sekolah agama. Itu isu dengan wakaf khas. Kalau wakaf am lebih senang untuk dibangunkan. Okay, rationale number 3. Number 2, making full use of wakaf resources. In Malaysia, the acreage of general wakaf is relatively small, and conversely, we have a substantial amount of land under special or specific wakaf. So if we look at this data, okay, general wakaf is 11,000 hectares. Okay, general wakaf 4,836. Specific wakaf is 6,255. Wakaf khusus itu, tanah yang di bawah kategori wakaf khusus itu jauh lebih besar daripada tanah di bawah kategori wakaf am. Itu salah satu isu. Wakaf khusus 27,000 ekar. Okey, wakaf am hanyalah 10,000 ekar. So wakaf khusus tu 3 kali ganda lebih besar daripada wakaf am. Dulu saya pernah buat kajian yang tak siap.
bagaimana untuk membangunkan tanah wakaf khusus. Sebab isunya banyak tanah yang tak di-develop tu adalah daripada kategori wakaf khusus. Sebab apa tak boleh nak develop? Macam saya kata tadi lah, kadang-kadang tanah itu tak sesuai untuk dibangunkan mengikut niat wakif tadi tu. Dia dah buat masjid, masjid dah ada kat situ. Nak buat sekolah, nun jauh dalam, tak sesuai. Okay, rationale number 3. Creating and generating prosperity of the ummah. Jadi wakaf ni boleh digunakan secara berkesan to create and generate prosperity of the ummah. So currently we do not know much about the impact of waqaf on the prosperity of the ummah. Not much is known. Tak banyak kajian yang mengkaji tentang bagaimana waqaf ini boleh menyumbang kepada kemajuan ummah. Okay. So not much is known about the economic, investment or market value of waqaf property development in Malaysia because not much published information is available, even from the respective state Islamic religious council. There is dia ada satu apa ni peribahasa ni Arab ni. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isha fihi abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Kita pernah dengar kita panggil apa? Arab punya peribahasa lah no. Bekerjalah untuk dunia kamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lama dan bekerjalah untuk akhirat kamu seolah-olah kamu akan mati keesokan harinya. Jadi nak cerita kata kita mesti bekerja kuat seolah-olah akan hidup selama-lama. Okay. Bekerjalah untuk dunia seolah-olah akan hidup selama-lama dan bekerjalah untuk akhirat seolah-olah akan mati hari besok. Nak cerita kita mesti berusaha lah untuk membangunkan ummah dengan menggunakan waqaf. So di Malaysia ni ada satu jabatan Jawhar. So Jawhar develop 17 high impact projects with the cooperation and consent of the State Islamic Religious Council involving an allocation of 290 million ringgit, while the Waqaf land area is 23 hectares to be developed. So this is the list of finished Waqaf projects under Jawhar. Number 1, construction of 8 units of retail space at the Mukim Ulu Kinta, Tambun Perak. Number 2, construction of 16 units of shop houses in Mukim Utan Aji Perlis. Number 3, 1 educational complex includes dormitories and facilities to accommodate 1,000 students known as Kompleks Pendidikan Ma'had Al-Mashhur in Balik Pulau, Penang. Number 4, 1 block orphanage
accommodates 50 students and administration, orphan girls in Mukim Derga Al-Ustad. Number 5, one block orphanage accommodates 50 students and administration, orphan boys in Machang, Kelantan. Number 6, one new Muslim center known as Complex Darus Saadah Seremban, equipped dormitory and classes aimed at enhancing the understanding of Islam to the new Chinese Muslim. Number 7, one dialysis center in Batu Pahat, Johor provides treatment to 78 patients with kidney failure and can be upgraded to a maximum level of 222 patients per month with low charge. Number 8, one women's shelter in Taman Perling, Johor, which is capable of accommodating 100 inmates and ease of rooms, hall, counseling room, training room, and dining room to abused women. 9, one hotel in Pantai Putri Melaka provides 87 rooms known as Princess Beach Resort, Jauhar Maidam. Parties involved in Waqf development. In Malaysia, an Islamic affair is entirely under the sovereign jurisdiction of uh, State Islamic Religious Council of each state. Sultan delegates his powers to the State Islamic Religious Council, or SIRC, to control religious affairs, including matters related to the Waqf. To help streamline the administration and management of Waqf in Malaysia, the former Prime Minister Tun Abdullah Ahmad Badawi established Jauhar, Department of Waqf, Zakat and Hajj, Jabatan Waqf, Zakat dan Haji. The SIRC's role as a sole trustee of all property of Waqf in Malaysia. So semua harta Waqf adalah di bawah pengurusan Madrasah Agama Islam Negeri sebagai trustee ataupun mutawali. To help streamline the administration and management of Waqf in Malaysia, former Prime Minister Tun Abdullah Ahmad Badawi established Jauhar in 2004. That is enshrined. So the state perspective is enshrined in the enactment endowment in Selangor, Melaka, and Johor Sembilan. At the same time, Jauhar also took the initiative to publish the Waqf Land Management Manual. Jauhar dia keluarkan satu buku, Waqf Land Management Manual, manual pengurusan tanah Waqf in 2006 to assist SIRCs as well as to facilitate the public to understand the procedure. So any persons or NGOs who would like to launch any Waqf scheme must follow this manual pengurusan tanah Waqf. Itu yang saya rasa kesilapan individu-individu dan NGO yang melancarkan skim. Mereka tak study pun manual pengurusan tanah Waqf. Kena study ini. Okay. So any individu or NGOs who would like to launch any Waqf scheme
must study and do the homework and read the manual and follow the procedure. Inception of idea, the idea of product development on Waqf land can be properly utilized. However, the important thing is the capability to generate the best return on projects depending on the location and facility provided. The users of property must be appropriate, such as office buildings, retail buildings, and residential buildings. The establishment of the National Waqf Corporation Berhad (PWNB) by the states in Malaysia to contribute and improve the efficiency of the management of Waqf in each state. PWNB Perbadanan Waqf National Waqf Corporation Berhad PWNB, wholly owned subsidiary of Malaysia Waqf Foundation, Yayasan Waqf Malaysia, entrusted to implementing the program of corporate Waqf. Yayasan Waqf Malaysia sekarang ni semenjak tahun lepas semakin agresif dan semakin baik pentadbirannya di bawah Profesor Madya Dr. Amir. Profesor Madya Dr. Amir Shahrudin sekarang ni CEO Yayasan Waqf Malaysia. Legal aspects. Waqf property management must be viewed on both conditions where legal aspect and Sharia law together also need for synergy between them, between legal and Sharia law, by using the best alternative for maximization of the benefit on particular Waqf property. According to the root condition of Waqf property development have to belong to the intention of the Waqf based on Sharia compliance, such as special Waqf. According to the case of Johor State, any users of special Waqf is under the power of Sultan with the advice from Qadi or Islamic judge and must, as a subject to the National Land Code 1965, Town and Country Planning Act 1976, and Street Drainage and Building Act 1974. These are the legal codes that follow up properties development in Malaysia. So kalau nak buat mana-mana projek pembangunan wakaf, kena ikut prosedur ni. Kena minta kebenaran daripada Sultan, kemudian melalui unit wakaf Badan Agama Islam Negeri, kemudian kena tengok National Land Code 1965, Town and Country Planning Act 1976, and Street Drainage and Building Act 1974. So the basic requirement for developing wakaf property are as follows. Number one, mula-mula kena buat macam ni. Number one, application for land matters approval such as conversion, subdivision, amalgamation, and portioning has to be submitted to the Director of Land and Mines or District Land Office. Pegawai Tanah dan Galian mesti memohon kepada Pegawai Tanah dan Galian. Number two, applications for planning permission must be submitted to the local plan authority. It's for confirming the permission to which specifies zoning, plot ratio, height limit, etc. Number three, application for approval building plan must be submitted to local plan authority to the planning
permission granted. Number 4, application for road and drainage plan and earthwork plan also have to be submitted to local plan authority. All of the applications from these steps are facilities to process at one-stop center at the local authority. To enable Waqf land to be registered, Jauhar issues Waqf land management manual placement 2010 as a guide and reference for helping SIRC register at the District Land and Mines Office regularly. Jauhar also had discussions with the Department of Lands and Mines, Putrajaya, to facilitate the registration of land endowment through computerized land registration system adopted by the Land and Mines Office throughout Malaysia. Through this system improvements, the word Waqf is recorded in the land titles to confirm it is the Waqf land, which is placed under the supervision and control of SIRC. And then last, there must be some market analysis. So in order to develop the Waqf property, there must be some kind of market analysis to reduce risk in property development and the maximization of profit. It's also the same strategy of a business that tries to maximize profit by minimizing cost and risk. Market analysis for study market and also economic whether it consists of delineation of market area, supply and demand analysis, pricing analysis, competitor analysis, consumer analysis. So mana-mana agensi yang nak develop tanah wakaf kena buat market analysis lah. Yang ni kita tak discuss dengan detail lah. So macam nak buat apa-apa projek yang biasa, dia kena ada market analysis, kena melihat kepada delineation of market area, supply and demand analysis, pricing analysis, competitor analysis, consumer analysis, semua kena buat lah. These are used to determine the potential for marketability on the property and the development of the property. Market analysis is considered a major part of feasibility study. Yang ni nak cerita kalau nak develop tanah wakaf macam bisnes yang lain jugalah, kena buat market analysis. Okay. Kalau nak develop tanah wakaf tu jadi kompleks pasar raya ke, ya, commercial center ke, residential area ke, nak buat hotel ke, kena buat market analysis. Okay, so next topic we will discuss next week, models of Waqf management, insyaAllah. So any question? Assalamualaikum Doktor. Lambat sikit masuk tadi saya dekat bank tadi. Baru balik ni. Tak apa. Okay. It's okay. Nak habis dah kelas? Itulah saya. Tadi sibuk sikit lah Doktor. Nanti tengok ni lah, tengok dalam my channel, Dr. Yusuf channel. Boleh. Doktor ada ni kan, YouTube nama channel Doktor. Nanti setiap kali kuliah kita saya upload dalam Dr. Yusuf channel. Okey, saya tengok tak ada orang view pun. Nanti view lah lepas lecture ni. Okey, insyaAllah kita view. Dia wakaf punya ni kan, management kan. Sekarang ni kita baru sudah bincang tentang tajuk apa ni,
Waqf Development, chapter 2. So chapter 3, models of Waqf management, um, we will discuss several models of Waqf management which have been used and which have been proposed. Ada Waqf management yang dah diguna dan berjaya, contoh Waqf Bank di Turki, dan di Malaysia ni kita belum ada lah Waqf Bank. Tapi kita nak cuba propose lah. Dalam short term grant tu, nanti kita nak, salah satu benda yang nak propose ialah Waqf Bank model in Malaysia. Saya, saya nak buat satu kajian lah. Okay. So ada apa-apa soalan? Any questions on today's topic, Waqf development? Wakaf bank tu macam mana doktor? Yang wakaf dividen ni lah. Oh, itu dia ada satu Waqf bank. Di Malaysia dia ada Waqf Selangor Muamalat. Dia ada banking window. Kalau di Turki dia ada Waqf Bank. Yang mana bank tu memang macam bank, dia macam bank, operasi dia macam bank, tapi dana dia adalah hasil daripada dana wakaf. Jadi bila ada wakaf bank, memudahkan siapa-siapa nak nak mewakafkan harta ataupun cash lah yang senang kan, cash wakaf. Mudah saja dia untuk mewakafkan, dan kelebihannya bila dia beroperasi sebagai bank ni dia kena telus kan, dia kena transparent. Jadi keyakinan orang ramai itu tinggi lah, sebab bank tak boleh sewenang-wenangnya. So dia nampak ketelusan dia dan pengurusan yang baik dengan dia kena follow regulations lah. Dia ada dua jenis Waqf Bank. Saya ingat kita bincang minggu depan lah yang tu. In the meantime, Yang wakaf punya framework ataupun model dia based on unit trust lah. Itu kan macam mana? Bukan, yang ni tak berdasarkan unit trust. Dia ada dua jenis. Satu dia beroperasi macam bank biasa. Okay. Kemudian satu lagi dia beroperasi atas dana wakaf. Jadi dua jenis lah. Menarik. Menarik. So boleh baca dululah. Di Malaysia ni semenjak tahun 2012 kita dah ada, kita panggil banking window yang diuruskan oleh Waqf Selangor Muamalat. So Waqf Selangor Muamalat ni dia macam peneraju lah, dia pioneer lah dalam cash Waqf scheme di Malaysia. Dia melibatkan kerjasama antara Perbadanan Waqf Selangor dan Bank Muamalat Malaysia Berhad. Dilancarkan pada tahun 2012 dengan total fund lebih daripada 1 juta lah. 1.08 juta yang disumbang oleh Bank Muamalat. Dan di sebahagiannya diwakafkan oleh employee, pekerja-pekerja itu sendiri. Itu yang menarik. So dengan adanya Waqf Selangor Muamalat ini, boleh break kan doktor?
dengan bank Dia muamalat. ya collaboration antara bank muamalat Ada a reason a few years yang ago tu saya tengok dia ada promote dekat TV tu yang ada gambar India, gambar apa China apa ada. Adakah sudah berwakaf dekat bank muamalat? Tapi rasa sekarang ni macam slow sikit tak ada feedback kot sama betul. ya, itulah kita nak kaji tengok apa isu dia kan. Perlu banyak kajian lagi lah. Kita nak tengok isunya mungkin dari segi awareness kan. Orang tak tahu kan awareness. Mungkin dari segi knowledge, kesedaran dan pengetahuan tentang wakaf tu kan. Tapi dia sebenarnya dah lama dilancar tahun 2012. So dah hampir 9 tahun kan. So dia ada potensi untuk dikembangkan. So kalau jenis ni kita nak dapatkan info dari mana doktor? Kita nak baca untuk reading lah orang cakap kan. Boleh Google pun boleh. Start Waqf Selangor Muamalat. Dia tunjukkan dia punya pentadbiran dia. Apa ni. Kemudian ada banyak kajian pun ada dibuat tentang Waqf Selangor Muamalat. Dalam Google pun ada. Ya, Zat. Yang ni saya tengok daripada beberapa kajian lah, research dan juga daripada Google. Yang ni saya campur-campur lah. Tapi Google pun saya ambil daripada sumber kita ambil daripada first hand lah maklumat tu. Kita pergi terus kepada Perbadanan Waqaf Selangor. Jadi hati-hati jangan pergi ke laman web orang lain kan. Kadang orang lain, laman web orang lain tulis tentang orang lain yang tu jangan lah. Google okey. Kalau nak maklumat tentang ni, pergi kepada Perbadanan Waqaf Selangor sendirilah. Dia ada dia punya laman dia. Benda ni baru ke dikira innovation of product juga ke dah Ya, benda dia ni lama dah doktor? Ini dia kira innovation of product. Dia kira salah satu daripada wakaf model kita panggil. Pioneer ni depa yang pelopori kan yang ni. Bank muamalat ni. Ya, cuma dia ni sekarang ni dia sekadar window je lah. Dia bukan satu full flash bank. Window banking lah. Window banking lah kan. So dia kerjasama antara bank muamalat dengan Perbadanan Waqaf Selangor lah. So dia salah satu window di bank muamalat lah. Kalau macam wakaf untuk nak jadikan sebuah bank tu boleh doktor, cuma dia punya prosedur dia rasa banyak kot doktor, sebab dia kan bank ni dia banyakkan bagi produk macam financing ke betul trade finance ke apa semua kan. Jadi kalau bank wakaf ni kena kajian yang menyeluruh betul untuk yang nak buat betul. Ya, ada kajian yang dah dibuat tahun 2011 untuk menubuhkan full fledged bank. Tapi dia masih di peringkat konseptual. Dia masih tak berjaya ditubuhkan sebab bila nak tubuhkan bank kan, dia kena follow the guidelines of Bank Negara Malaysia. Agak susah lah. Tapi yang Turki yang doktor cakap tadi wakaf kat Turki yang tu memang dia dah salah satu berjaya betul. Itu bagi saya antara yang terkedepan lah, antara yang paling berjaya lah. Ya, sebab dia memudahkan orang untuk menderma. Yang tu kalau kat website dia kalau kita nak view Turki punya wakaf betul. Bank. Dia panggil type Waqf Bank. Waqf Bank ejaan dia macam mana tu? Sekejap nak tengok. Kalau nak Google kat ni macam punya Waqf Bank.
Waqf Bank, ejaan dia gitu. Waqf, V-A-K-I-F, Oh, Bank. Waqif Bank. Waqf Bank. Oh, Waqif Bank model. Of Waqf Turkey. Bank. Oh, Waqif Bank of Turkey. Waqf Bank of Turkey. So bolehlah nanti insyaAllah next week kita discuss. Okay. Jadi saya rasa macam seronok untuk kaji tentang wakaf ni sebab ada model wakaf yang telah berjaya dilaksanakan di negara lain kan. Contohnya Waqf Bank di Turki, kemudian di Kuwait pun ada satu model wakaf yang berjaya. Di negara lain. Jadi why not kita belajar daripada pengalaman negara lain. Kemudian kita cubalah propose model tu. Saya melihat macam tabung haji tu kan kira berjaya lah dipropose oleh Profesor Tunku Aziz. Dan saya pun bercita-cita juga nak buat kajian, kemudian nak propose satu bentuk bank wakaf, tetapi bukan dalam bentuk bank, nama je macam bank. Nama je bank. Tapi dia berbeza dengan bank yang wujud dari segi dana dia bukan datang daripada depositors, bukan datang daripada investors, tapi dana dia datang daripada wakaf kan. Bila wakaf ni maksudnya orang yang menyumbang dia tak mengharapkan apa-apa return. Dan dia jadi miliknya milik Allah lah bila wakaf ni. Tapi dia bank wakaf tu sebagai mutawali lah, sebagai pentadbir lah, mutawali yang diamanahkan untuk mengurus. Jadi duit tu tak ada siapa lah yang owner dia. Berbeza dengan bank biasa, dia bila depositors masuk, buka akaun apa semua, maknanya setiap dana itu ada pemilik dia kan, nama kawan ni berapa banyak kan. So, Bukan saham lah ni. Kalau Waqf Bank ni dia nanti kita kaji tengoklah macam mana dia buat kan. Macam mana dia boleh berjaya kan. Okay. So insyaAllah tu kita simpan untuk minggu depan insyaAllah. Menarik ni, models of Waqf management. Okey, ada apa soalan? Dekat universiti daripada introduce lah wakaf model. Dekat mana? Belum ada lagi. Universiti lah, mana-mana universiti. Dia tak ada model, cuma dia ada skim. Macam di UAE ada skim pihak mahallah menerima dana wakaf daripada dalam dan luar negara. Siapa nak memberi wakaf, dia wujudkan skim lah. Untuk yang keseluruhan tak ada lah. Dia tak ada model, dia cuma ada macam skim lah kan. Skim. Maknanya dia wujudkan skim supaya kalau ada pihak yang berminat untuk wakaf, dia boleh menyumbang lah. Tapi dia berjaya juga di UAE tu, cuma tak ada kajian yang menerangkan dengan detail macam mana dia di launch, di mana berapa dana dia dapat kan. Kemudian Tapi saya rasa dekat Terengganu ada satu dia nak buat komplek wakaf kan. Ada nampak macam tengok terlintas dekat satu paper, nampak macam satu projek yang dia nak buat macam dia buat komplek wakaf. Tak tahu dalam tu dia punya dari segi supermarket ke dia nak buat ke. Satu wakaf nampak kan kat Terengganu nampak. Tapi tak tahu sama ada progress ke tak tahu lagi sekarang ni.
Boleh juga buat sebagai sebahagian assignment, kaji tengok kan. Model-model wakaf yang berjaya kan. Dia ada satu di Terengganu ada satu institusi pengajian tinggi yang dibina, diuruskan dan dibangunkan sepenuhnya menggunakan konsep wakaf. Kolej antarabangsa apa dia ada saya lupa nama di Terengganu tu. Oh, macam Universiti Al-Azhar agak lah. Konsep dia nak cuba macam konsep Universiti Al-Azhar lah. Doktor, ada satu macam ni ada dekat Taiping ni, dekat yang macam doktor mention dalam lecture ni kan. Ada hotel Seri Warisan tu. Lepas tu kami ada komplek dia ada building under wakaf ni lah kan, Jabatan Agama ni. So tengok terbiar tu. Terbiar, building tu terbiar, hotel tu pun baru lagi tapi sayang dia macam indah tak indah dari segi dia punya management kan. Ini di antara salah satu faktor yang menyebabkan mungkin kita boleh menyediakan pelbagai idea untuk develop wakaf di Malaysia ni, tetapi in terms of dia punya pengurusan dan management dia nampak ada sedikit kelemahan kat situ. Dari segi pengurusan dia. Itulah isu yang saya selalu tekankan dan isu itu pun banyak disebut di seminar lah. Pengurusan wakaf yang masih lemah, yang tidak dapat mencapai tak dapat fulfill, tak dapat memenuhi objektif lah. Tak dapat memenuhi objektif dia ataupun kehendak waqif itu sendiri kan, menyebabkan orang yang nak menyumbang kepada wakaf pun dia berfikir banyak kali lah. Kemudian isu harta-harta wakaf yang tidak digunakan sepenuhnya, macam hotel yang terbiar, tanah yang terbiar, banyak tanah wakaf especially di bawah kategori wakaf khas yang masih terbiar. Terbiar ni kalau kita pergi tengok, dia tak ada apa, dia hutan tu. Sedih lah kalau kita tengok kan. Bayangkan orang sebelum meninggal, dia dah meninggal lama. Dia niat dia mewakafkan harta untuk digunakan lah. Tapi pihak yang mutawali, kita kata tu, mutawali pihak yang diberi amanah untuk menguruskan wakaf itu, sama ada individu ataupun kadang dia tak nama individu, kadang dia tak nama organisasi. Dibiarkan tanah itu hutan saja, tak didevelop selama berpuluh-puluh tahun, lama. Itu isunya. Kemudian isu bagaimana tanah dan juga harta wakaf ini tidak dapat digunakan untuk tujuan memakmurkan ummah. Salah satu tujuan wakaf ni ialah untuk memakmurkan ummah. Dan yang berjaya lagi kalau saya rasa menarik, cuba Google tengok Yayasan Osman Ibn Affan. Osman Ibn Affan Foundation. Dia dalam bahasa Inggeris kan. Osman Ibn Affan Foundation. Itu ramai orang yang tak sedar. Dia adalah salah satu yayasan yang maju di dunia. Kalau 5-6 tahun lepas dia generate income lebih dari 3 juta sebulan. Yang tu di mana betul? Dia overseas ya? Dia di Madinah lah. Madinah. Dia cerita dia daripada zaman Nabi lagi. Sayyidina Osman bin Affan tu dia bagaimana dia membeli perigi daripada seorang Yahudi tu. Okay, bila dia meninggal pun dia tinggalkan sebagai wakaf. Dan selepas tu dia ada yayasan wakaf tu membeli tanah-tanah sekeliling, tanam kurma, ladang kurma di sekitar Madinah kan. Dijual hasil kurma, kemudian 50-50.
keuntungan 50% dimasukkan semula, kemudian 50% lagi untuk diberi kepada mereka yang memerlukan. Kemudian dibina hotel-hotel di sekitar Madinah yang satu ketika dulu generate income lebih pada 3 juta sebulan dolar. So itu antara model-model wakaf yang berjaya lah. Cuba search. Mungkin doktor di belah overseas di belah Mekah ni, dia punya kesedaran dari segi apa kepentingan wakaf tu lah. Tinggi Mungkin dia tu. macam di Malaysia ni mungkin orang yang bagi wakaf tu niat itu cuma pengurusan wakaf tu mungkin dia ada itulah kan orang Malaysia ni dia susah sikit dia nak kesedaran macam nak mengejar sesuatu ganjaran kan, pahala dia wakaf itu kemungkinan lah kan. Kemungkinan lah di sana tu kemungkinan kesedaran tinggi. Kemudian saya kagum lah dengan pengurusan. Saya pun nak kaji juga. Osman Ibnu Affan Foundation tu. Kemudian satu lagi model Universiti Al-Azhar tu sendiri sebagai universiti yang dibiayai oleh sepenuhnya oleh dana wakaf. Maksudnya gaji-gaji, pensyarah, pengurusan, semua dibiayai sepenuhnya oleh dana wakaf. Dan pelajarnya tidak perlu membayar sebarang yuran. Yuran adalah percuma. Dahsyat betul no. Itu dahsyat lah. Dia boleh survive berapa lama dan dia tidak terjejas. Maknanya hebatnya dana wakaf. Macam satu kita ada triple IT. Pernah dengar triple IT? International Institute of Islamic Thought, triple IT. Dia pun dia dibiaya sebahagian besarnya oleh dana wakaf. Dan dia berperanan untuk menyebarkan maklumat-maklumat berkaitan dengan pemikiran Islam lah, Islamic thought. Jadi itu dia punya HQ di US tu. Triple IT tu HQ di US, maksudnya ada orang-orang kaya, orang Islam kaya di western countries tu, mereka sanggup menyumbang dana yang besar dengan niat untuk menyebarkan pemikiran Islam lah, Islamic thought di throughout the world, seluruh dunia. Dan dia boleh survive tu berapa lama hanya menggunakan dana wakaf. Itulah apa menarik ni tentang wakaf untuk dikaji. Bagaimana dia boleh survive. Kenapa setengah tu berjaya kan. Dan kenapa setengah yang lain tu tidak berjaya. Di Malaysia ni bagi saya masih lagi kita fall behind lah. Kita masih lagi ketinggalan lah. Ketinggalan betul. Dan kita perlu banyak lagi kajian lah. Sebab orang kadang dia memikirkan mungkin wakaf tu dia punya pahala berterusan, tapi mungkin di Malaysia ni mungkin terbatas sikit ada pemikiran tertentu ya. Saya tengoklah orang Arab kan, kalau kita pergi di Mekah kan, contoh bulan Ramadan kan, mereka faham dan mereka amalkan terus tu. Pahala orang yang bagi makan orang puasa tu sama dengan pahala orang berpuasa. Mereka faham tu dan mereka amalkan terus. Berebut-rebut orang nak pergi jamu orang yang berpuasa kan. Kemudian bila mereka faham tentang wakaf, wakaf ni maksudnya siapa yang menderma, siapa yang mewakaf, pahala dia berterusan. Dan mereka ni bila faham yang tu, mereka yang kaya lah, yang ada duit kan. Mereka pulun sungguh. Mereka derma sungguh. Masa saya belajar di US dulu, mereka kalau kita nak bagi $50 pun terketak-ketak kan. Mereka kalau ada apa-apa projek kan, geng-geng Arab dan geng-geng bukan Arab yang Islam kan. Mereka tanya berapa nak saja. Mereka bagi.
Dahsyat pun tuan. Mereka dahsyat. Kita berkira. Kita berkira kan. Mereka tak ada. Oh, ya. Kalau nak buat apa-apa projek, kita Islamic Center nak buat apa-apa projek kan. Kadang mereka tanya berapa anak macam tu. Mereka bagi macam tu lah. Jadi di sana tu, kalau nak buat apa-apa projek, tak ada masalah lah. Cuma kelemahan di US tu mereka orang kata apa ni, dari segi pentadbiran tu sebab dia bukan negara Islam. Jadi dia bergantung sepenuhnya kepada ketulusan pihak yang melaksanakan NGO tu lah. Kalau NGO tu tak apa ni, tak jujur ke apa kan, habis lah. Itu dia tidak ada satu unit untuk monitor sebab dia bukan negara Islam kan. Dia wujud dengan NGO ni lah. Itulah doktor ada macam kawan lah, dia bagi tahu, dia kata ada bincang dengan pihak zakat sebab untuk yang peruntukan sekolah tapi melibatkan kos yang tinggi. Bila melibatkan kos yang tinggi tu, dia pun jadi tak agak-agak lah. Dia sampai banyak kan, juta nak spend untuk sekolah ni. Tu yang jadi masalahnya. People still fikir banyak kali. Betul. Dia ada dia birokrasi tu di forum tu. Mereka tak mau nak orang kata apa ambil langkah yang cepat. Mereka tangguh-tangguh, tanya-tanya lagi tak yakin. Tak yakin. Sedangkan mereka mengurus je. Duit ni kan. Tapi tu lah, kita nak boleh buat apa, kita pun awam je. Ya, jadi wakaf dengan zakat tu kena apa ni? Kena complement each other. Kadang-kadang kekangan zakat ni selain pada birokrasi tu, dia kekangan dia dana dia pun tak banyak. Dia kan dia tak cukup untuk cover semua asnaf. Kemudian isu di Kedah ni, zakat dengan wakaf tak berkawan. Mereka bersaing. Dia sepatutnya komplement, sepatutnya saling melengkapi. Saya pun tak faham lah benda-benda macam ni. Ini politik yang malah nak masuk campur. Malah nak komen lah. Tapi saya pun pelik. Melibatkan duit banyak. Macam tu yang saya pelik, kenapa Lembaga Zakat Negeri Kedah dan unit wakaf Majlis Agama Islam Negeri Kedah tidak boleh duduk semeja. Yang tu saya tanya je lah. Lepas tu saya tak mau jawab. rasa kita mungkin kesedaran kot dari segi pemahaman tu kot. Rasa mungkin mereka ada keegoan mereka juga kot. Department ni dia rasa macam ni, department tu dia rasa macam tu. So dia lepas seru. Dah betul kan kan? Betul. Itu Kalau dia kena tutup recording je. itu saya tak sebab kalau macam betul ada itu Kita tak tutup recording lagi. saya tetap tak mau komen. Cuma saya nak kata sepatutnya zakat dan wakaf they complement each other. Sebab zakat dengan wakaf ni merupakan instrumen yang penting dalam Islamic Social Finance untuk membantu pihak-pihak yang memerlukan. Zakat dia ada asnaf dia yang dia kena dipertanggungjawabkan untuk memenuhi keperluan asnaf. Manakala wakaf dia lebih umum. Wakaf ni matlamatnya ialah for the development of ummah, untuk kemajuan ummah, umum gitu kan. Tapi dalam situasi tertentu macam sekarang, situasi COVID-19, kita kemajuan ummah tu kita letak ke tepi sat lah. Saya rasa matlamatnya sekarang ialah untuk survival, untuk membantu mereka yang tak dapat memenuhi keperluan asas. Kan? So, jangan harap zakat saja. Wakaf ni pun perlu memainkan peranan dan perlu mengambil langkah dengan segera.
apa ni, jadi orang kata apa, saling bantu membantu lah, saling lengkap melengkapi lah. Saya boleh kata macam tu lah. Saya tak mau cakap banyak-banyak. Tapi tu doktor, bagus kak kalau cakap itu. Kalau macam ada satu kajian yang mungkin doktor memikirkan macam satu aplikasi untuk wakaf dikombainkan dengan zakat gitu, no? Mana orang yang rasa nak berwakaf, apps ni dia boleh lah deduct daripada akaun dia masuk ke tabung wakaf ke. Lepas tu pengusaha di apps tu pengusaha nanti akan macam satu organisasi lah yang menguruskan wakaf. Betul tak no? Kalau buat itu pun bagus tak no? Ya, saya baru diluluskan short term grant bernilai 5,000 bertajuk The Influence of Islamic Social Finance in Helping Those Affected During the COVID-19 Pandemic Crisis. Jadi benda-benda tu saya akan melihat lah kan, akan mengkaji tengok peranan zakat, peranan wakaf, bagaimana zakat dan wakaf sepatutnya complement each other, bekerja bersama-sama. Ni nampak zakat bergerak sendirian, wakaf tak bergerak. Di Kedah tak nampak sangat lah. Tak nampak langsung betul. Dekat Kedah tak nampak langsung. Dari segi nak membantu secara ni apa ni, segera lah no. Selalu nampak banyak. Ya, itulah saya nak kaji tengok lah dan nak bagi cadangan lah. Sama ada mereka terima ke tak, itu nombor 2 lah no. Jadi kita cakap dari segi akademik kan. Apa yang sepatutnya dilaksanakan di zaman kritikal ni sekarang ni, COVID-19 ni kan. Ada orang yang tu saya suruh buat assignment tu nak bagi kita select sikit kan. Ada orang yang memerlukan kan, ada orang hilang pekerjaan, ada orang hilang perniagaan, ada orang yang hilang kebolehan untuk bekerja, ada orang jatuh miskin kan. Jadi benda-benda ni orang-orang ni memerlukan kita kata support lah. So apa ni, pihak-pihak yang dipertanggungjawabkan untuk menguruskan zakat, wakaf, sedekah kan. Ya, maknanya dia jadi taklif lah, dia ada responsibility lah. InsyaAllah lah. Saya dibagi masa setahun untuk menyiapkan, bermula pada hari Khamis itu. Tapi saya ingat officially akan start March kot projek tu, insyaAllah. Doktor pernah dengar tak Arba Foundation? Apa dia? Arba Foundation. ARBA? ARBA, Arba Foundation. Oh, pernah dengar tapi saya tak clear sangat lah. Arba Foundation kan? Dia macam Islamic Social Finance lah. Dia objektif dia nak eliminate poverty semua tu lah, sama lah. Tapi dia non orang cakap apa? Non-profit organisation lah, NGO. Menarik juga tu, kita mungkin boleh kaji dia sebagai salah satu model kan. Kalau dia berjaya, kita boleh kaji dia sebagai salah satu model wakaf ke. Dia sebenarnya satu yayasan wakaf, saya tak silap saya kan. Dia satu yayasan wakaf di mana, di Labuan ke asalnya kan. Kemudian dia adalah beberapa projek-projek dia yang berskala kecil. Saya rasa tak, kita nanti nak kaji tengoklah. Menarik juga Arba Foundation ni. Boleh tak? InsyaAllah
Dia wakaf juga tu, dia satu institusi wakaf. Cuma dia projek dia membantu orang yang apa ni sangat memerlukan lah. Terutama dari segi makanan lah, saya rasa makanan asasi kan. Makanan asasi keperluan asas kan. Termasuk keperluan bayi. Saya dengar. Dia TikTok tu. Keperluan asas makanan dan keperluan bayi macam tu lah. Okey. Saya ingat setakat itulah kelas kita untuk minggu ni. Minggu depan kita akan sambung. Lepas tu setiap orang, saya ingat presentation dululah. Setiap orang present dulu. Habis presentation kita akan sambung dengan tajuk apa ni, wakaf, tajuk apa tadi? Wakaf management, models of wakaf management. So semua orang siapkan assignment, hantar pada saya dalam bentuk Word lah. Words, okay. Slide Present dalam bentuk slide lah. Slide. Lepas tu maksud dia slide tu kena buat PowerPoint ke apa ke bukan? Nak bagi cantik slide tu PowerPoint lah. Saya bagi masa setiap orang tu maksimum setengah jam lah. Okay. Kemudian yang pentingnya assignment dalam Word dan full assignment, maksudnya kena ada cover, table of content, lepas tu kena ada content dia dan kena ada rujukan. Jangan empat benda tu basic lah mana-mana assignment kan. Cover page, table of content, content dia lah. The content and also reference. Itu basic lah. Okay. Okay. Kalau tak ada apa, wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.